khusus untuk kerajaan negeri, alhamdulillah Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar telah pun mengagihkan beberapa bantuan, ya, bantuan yang khas untuk COVID, ya. Bantuan bakul makanan, ya, tahun lepas bagi dalam 200,000 kepada semua DUN. Tahun ini MB mulakan ini bulan 1 baru umum, MB bagi pada semua DUN untuk bakul makanan 40,000. Jadi mencapai jumlahnya jutaan juga. Jadi bila 40,000 ni lebih kurang dalam 1.8 juta. Jadi dalam bentuk bakul makanan yang akan diagihkan kepada rakyat yang terkesan COVID. Cuma saya juga ingin sebut di sini bahawa dalam kerajaan Kelantan, selain daripada bantuan bakul makanan kepada mangsa COVID ataupun kepada yang terkesan akibat COVID ni, kita ada juga yang sedia ada, iaitu bantuan Al-It'am. Jadi maknanya Al-It'am tu dah meliputi 10 kilo gram beras, 1 kilo minyak dengan gula yang diberi setiap bulan. Setiap bulan. Nah, dan seluruh Kelantan tu jumlah lebih kurang dalam hampir dalam 11,000 hampir 12,000 yang terima every month. Jadi mereka ni merupakan penerima bulanan yang tadi terima secara one off. Penerima tetap. Tetap. Di samping itu juga kita ada penerima bantuan am 250 yang kita agihkan melalui kerajaan JKM. Dan dalam JKM, di samping bantuan am, kita ada bantuan untuk kanak-kanak, bantuan orang tua, bantuan untuk ibu tunggal dan sebagainya. Yang sekarang ini bersama dengan kita, kerajaan pusat juga melancarkan program Kembara Prihatin, di mana bakul makanan juga diberikan kepada penerima-penerima JKM. Jadi dalam masyarakat hari ini, untuk masalah makanan ini, penerima JKM akan terima bakul makanan dari JKM. Yang tak terima daripada JKM, dia bukan penerima Al-It'am, dia akan terima daripada kerajaan negeri, yang tadi yang Datuk MB bagikan RM40,000 tu. Jadi itu daripada sudut makanan. Daripada sudut untuk galakkan ekonomi, ya, tahun lepas di bawah urus dia kami, Datuk MB telah memberikan ataupun mengagihkan sumbangan sebanyak 2.5 juta untuk menggalakkan wanita terlibat dalam perniagaan secara kecil-kecilan untuk melancarkan ekonomi. Jadi 2.5 juta ini diagihkan kepada 45 DUN dengan jumlah RM 50,000 satu DUN. Dan alhamdulillah banyak membantu para wanita kita untuk terlibat dalam bidang keusahawanan. Betul juga di bawah, dan ini dalam konteks ini saya suka untuk sebut daripada pelbagai angle, daripada pelbagai portfolio. MB sebut tambah lagi kepada usahawan, RM25,000 bagi satu DUN, diberikan maknanya atas DUN lah untuk agihkan dan dicadangkan kepada dengan kurang daripada RM200 ke untuk bagi kepada yang terkesan, khususnya kepada peniaga di kedai kopi, kerana mereka tak dapat teruskan perniagaan. Kalau kedai runcit, mereka boleh terus berniaga. Tapi kalau kedai makanan, tak boleh berniaga. So akan restoran, diberikan restoran. Jadi tahun lepas dah bagi RM50,000 satu DUN. Tahun ini dimulakan bulan 1 ni RM25,000 dulu. Jadi insya-Allah kalau ada rezeki lagi, kita doakanlah. Jadi dari itu sampai sudut galakkan untuk apa, untuk perniagaan, untuk pertanian pun ada skim khas juga. Untuk bahagian baiki rumah pun Datuk MB tambah. Jadi maknanya sebab kita tahun lepas tu kita ada dua, banjir plus dengan COVID. Jadi alhamdulillah Datuk tambah peruntukan, dan juga peruntukan yang lain tu berkenaan dengan kita bagi untuk bantuan suri rumah. Cakna suri yang kita baru saja masukkan bank induit mereka ini dalam 6,750 orang yang memakan jumlah RM675,100 bagi seorang suri rumah yang berpendapatan family-nya kurang daripada RM1,500. Jadi itu untuk suri rumah. Untuk usahawan atau pekerja wanita, kita juga meraihkan. Sebelum ini kita raihkan Hari Wanita dengan meraihkan mereka, memberikan tanda ingatan. Tapi tahun lepas kita berikan bakul makanan juga kepada pekerja wanita. Maknanya pekerja yang di tahap sokongan. Jadi satu DUN mereka akan dapat bantuan ini, dan dia kena berdaftar. Tapi tak bertindahlah, penerima bantuan khas tak akan terima bantuan untuk pekerja. Lepas tu bakul makanan juga akan dilihatlah, daripada kalau anak ramai mungkin bukan sekali, mungkin dua kali. Dan ada inisiatif DUN-DUN sendiri yang memberikan bukan sekat beras, tapi tambah juga dengan telur, dengan sebagainya, ayam, makanan basah. Sebab kalau melibatkan bila berlaku COVID pula, kalau kes-kes yang melibatkan jadi mangsa COVID, ada peruntukan yang diberikan di bawah kerajaan negeri. Kalau positif COVID, satu family terdapat 300. Tapi kalau kuarantin sendiri di rumah, mungkin dalam belum lagi confirm, tapi kerana ada jangkit, ada kontak rapat dengan COVID, kuarantin, dan itu inisiatif DUN lah untuk menghantar makanan dan juga sedikit sumbangan kepada keluarga mangsa.